Selamat pagi, salam sejahtera. Selamat pagi Malaysia. Berita paling hangat hari ini, pilihan tajuk utama Muhyiddin Umum tak bertanding PRN Johor. Berita sepenuhnya, Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, beliau tidak akan bertanding bagi mempertahankan kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Gambir yang disandangnya sebelum ini pada PRN Johor akan datang. Ditemui media sebelum mempengerusikan Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu di sini malam ini, Muhyiddin menjelaskan keputusan itu dibuat bagi membolehkan lebih ramai calon muka baru ditampilkan parti itu dalam PRN berkenaan. Saya mungkin tidak akan bertanding, ini terserah kepada pimpinan tentukan calon. Saya mahu tumpukan sepenuh masa kepada lebih utama yaitu parlimen, menguruskan parti pada peringkat pusat dan menyampaikan mesej perjuangan kita. Jadi saya mahu bagi peluang kepada tokoh di Johor dan terserah kepada mereka lah siapa yang mahu diisi. Kita akan putuskan nanti, katanya di sini. Pada pilihan raya umum PRU14, Muhyiddin menang di Dun Gambir selepas memperoleh majoriti 3,088 undi mengalahkan calon Barisan Nasional BN Datuk M. Asojan serta calon PAS Datuk Dr. Mahfuz Mohamed. SPR akan memaklumkan tarikh penting iaitu hari penamaan calon, hari mengundi awal dan mengundi biasa bagi PRN Johor selepas mesyuarat khas pada 9 Februari ini. PRN Johor diadakan selepas Sultan Johor Sultan Ibrahim Iskandar pada Sabtu lalu berkenan menandatangani watikah pembubaran Dun Johor bagi memberi laluan kepada PRN. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.